Kimloo, Yalmakaloo. Ah. Kapuna. Oh. Uh-huh. Almudio. Oh, Balanev. Tom Rosanahoy. Yikla. Joybus nurse. Ugh. Sanzibi Kumar. Flynn, Skuna Mitzel. Ah.
Rimbo. Oof, Phoebna.
Oshkwoom, Azerob. Oh. Rimple. Ah, Scoo. Nom nom. Oh. Waffle tub. Huh. Flamon. Ah. Wanoo.
Froom! Huh! Aha! Ooh, Bernard. Oh! Geshla. The Torb. Waffle tub. Huh. Flamon. Ah. Dib. Huda Pie Blorid. Ha ha!
Umbra. Bombcaro. Oh, Ringoya. Oh, ah. Markle. Dolphus Polkan. Oh, very noisy Zorba. Oh, Utsal, Faribi wi Ugh. Oh, floss. Oh, Lord Compeepa. Wapena. Oh, Quaver. Oh. Swaby.
Raflin. Skuna Mitzel. Ah. Oh, Zarzuya. Chonkina, Grasha. Warba? Imbo Bange. Girga! Oh! Zarzuya! Yambala Azig.
Cheshire, Binkapa Baru. Barshal. Siwa. Kinapa Zurza. Vadish. Yabihorm. Yes? Dossip Wespine. Dar boing floima. Yibs. Fiona Blash? Chinosa Pazoy. Yibs. Oh. So. Lumba. Joba. F for joy. No beam. Shorg. Oh.
Torb. Ah. Drim! Scridge! Oh, and a zook! And a zook! Oh, ho, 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 ho.